Ketua Jurulatih Sabah FC, Dato' Ong Kim Swee masih mencari khidmat penyerang import terbaik bagi memperkuat skuad Sang Badak untuk menghadapi musim 2023. Menurut beliau, pemilihan perlu dibuat dengan berhati-hati kerana enggan tersilap percaturan membawa masuk pemain bersikap primadona ke dalam pasukan itu. Menurut pengendali berusia 52 tahun itu, selain lincah di atas padang, beliau mahukan pemain yang mampu menjaga keharmonian dalam pasukan. Dan paling penting, pemain itu bukan sahaja boleh bermain di dalam padang tetapi di luar padang merupakan satu lagi perkara penting. Di mana ini untuk kita mengharungi liga yang begitu panjang, saya tidak ingin primadona di dalam tim saya di mana sebagai penyerang terbaik tetapi tidak mempunyai keakraban antara pemain-pemain lain.